Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, pada video kali ini, okey, ada beberapa permintaan daripada few people yang nak tahu pasal macam mana cara nak guna reflector dalam Global J Trader. Okay, so video pada kali ini saya akan memberi sedikit penjelasan yang basic tentang macam mana nak guna reflector J Trader ni. Okay, so saya menggunakan Global J Trader version yang paling baru, hari ini baru upgrade, tarikh 15/12/2017, satu version 1.9. So bila kita dah login macam biasa, okay, di sini anda nak tambah reflector, ni hook quotes lah macam biasa. Anda nak tambah reflector, just klik kontrak apa yang anda nak. Lepas tu klik reflector dekat bawah ni. On your left bottom eh. Okay. So ini adalah reflector. Okay. Reflector ni atau a few platform yang lain dia mungkin panggil DOM, depth of market. Okay. Actually it's very simple cara nak guna dia. Okay, dekat sini cara, dekat sini nak tambah lot lah. Dua lot ke, tiga lot ke, satu lot ke nak main. Okay, lah kosong-kosong lah. Alright, dekat sini contohlah anda dah pergi kat bawah ni. So anda nak tengahkan dia balik, tekan yang ni. Ataupun anda nak ke bawah ke atas, tekan yang ni. Okay, ataupun anda boleh scroll. Okay, sama juga yang ni function dia. Boleh ke atas, 20 kali, dia akan naik, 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 naik. Okay, 1120 dia ganda. Okay. Lepas tu yang ini apa? Yang ini saya tak sure. Apa abaikan dulu yang tu. Yang ini untuk kita besarkan dan kecilkan. Okay. Dia punya font tu lah. Okay. Alright. So, yang atas kali ni adalah average price kita masuk. So, kalau kita dah ada position, dia akan beritahu lah average price kita. Mungkin dia akan bagi 2 titik perpuluhan yang terakhir je. Okay, faham eh? Ini total volume of the contract. Ini semalam punya volume lah sebab CPO kita tak buka lagi hari ni. And then yang ini last traded price, price yang terakhir lah semalam yang direkodkan, last done. Last traded price volume, volume untuk apa ni? Ini last apa nama? Yearly daily sorry, yesterday daily settlement price. Maknanya negatif 2 since compare to semalam punya last done dengan hari sebelumnya. Okay. Okey, cara nak guna very simple. Satu, kalau anda nak anda ini kali ini, ini tambahan je dulu saya cerita . Kalau sebelah kanan ni, kalau anda nak tengok macam tape recording dia nak keluar volume berapa, harga berapa, makan apa semua, dia akan bergerak . Kalau market dah buka, contoh sejak saya buka, anda buka. Okey, nampak . Dia akan bergerak. Kalau dia aktif, dia akan bergerak. Maksudnya ni kalau macam okey, price dekat 3312 ada satu lot, 36 lot. Ada orang yang makan beli macam tu. Ini order kita, bila kita masuk dia boleh pergi sini juga, kita boleh cancel kat sini. Okay. Alright. So, kalau anda nampak, yang pertama sekali, nampak tak color warna kuning ni? Tengah-tengah bar ni kan? Okay, ini middle dia. Middle dia maknanya antara bid dengan offer punya price. Okay. So, yang kedua, green background. Kalau green background ni maksudnya dia indicates last done. Okay, 3311 tengok. Tengok dekat sini 3311. Okay, ini yang dah, yang paling last. Maknanya price direkodkan dekat sini. Okay. So, yang nombor tiga, kalau anda nampak dekat sini dia naik positif 7. Lepas tu ada satu anak panah panjang. So, maknanya dia nak menyatakan price movement tu tengah naik 7 tick. Kalau tiba-tiba price tengah laju kan 100, price movement tu naik 100 tick, sebanyak 100 tick. Dia macam tu, betul. Kalau down, down lah, dia akan beritahu macam tu. Okay. So kalau katakan bila anda dah key in order, dia ada keluar W5 F5. Contoh anda key in 10 lot, lepas tu dia keluar W5 F5. Bermaksud W tu adalah working 5, 5 lagi dah fill. F tu F5, 5 dah fill. Dah complete. So yang balance 5 lagi dia akan queue. Dia maksud dia macam itulah. Kalau complete complete semua habislah. Okey. Okey.
So cara nak key in order, simple je. Kalau you nampak anda, kalau contoh anda nak buy market, sell market, just klik kat atas ni pun boleh. Okay, nampak eh? Jangan keluar confirmation lah. Dia sebab, okay, error while submitting an order because saya tak masukkan lot. Okay, kalau saya dah masukkan lot, dia akan keluar confirmation tu. Sama juga kalau kita nak sell. Okay, sebelah sini bid, sebelah sini offer. Okay, apabila kita kata garisan kuning ni tadi ni adalah garisan tengah tu, bermakna bawah daripada garisan ni, sebelah kiri, sebelah kiri untuk buy, sebelah kanan untuk sell. Sebelah kiri adalah buy limit. Okay, contoh saya klik satu lot. Saya klik. Okay, nampak eh? Limit. Order type adalah limit. Okay, order type adalah limit. Okay. Kalau kita nak klik ke atas ni, dia pun jadi limit juga. Tetapi bila kita nak beli dekat harga 3316, memandangkan last done adalah 3310, you akan dapat dekat harga market lah. Okay, faham eh? Dia nak beli buy limit, mesti bawah key. Kalau nak buy, bawah key. Bawah daripada lain garisan putih ataupun kuning. Sama juga kalau kita nak sell. Kalau kita nak sell, dia mesti dekat sini dan ke atas. Ini adalah sell limit. Nampak limit eh? Order type limit. Kalau nak sell kat bawah, dia jadi limit order juga. Tapi bila anda confirm, dia akan match dekat market lah. Sebab you nak sell below daripada ni. So konsep dia macam tu lah. Okay, katakanlah dekat atas ni anda nak buat letak stop loss. Okay, anda right click. Okay, bila anda right click, baru dia jadi order type tu stop loss. Stop. So anda letaklah stop. Okay. Sama juga dengan yang ni. Dekat bawah ni. Bila anda right click, dia baru dia jadi stop. Okay. Macam tu je, simple. Apa lagi eh? Cerita dia tak banyak sangat sebenarnya. Itu je lah yang basic. Sebab sebelum ni ada satu order kita panggil bracket. Tapi dah tak ada, dah dikeluarkan. Kita panggil protection order. Dia ada satu lagi kat sini. Yang tu memang payahlah nak explain, tapi yang tu dah tak ada. Okay, so dime. Apa benda dime ni, diming ni? Okay, dime ni kalau anda klik, dia akan place kejap eh, aku order tu masuk pula. Dime ni dia akan order place the limit, order one tick better than the best price. Okay, maknanya kalau anda katakanlah buy untuk yang warna biru ni, dime ni, bila anda klik dime, dia akan bagi better price, satu better price, macam mana nak cakap eh, than the best price in the market by clicking dime. You can automatically place the limit order one tick better than the best price. Macam tu lah dia, maknanya one tick better, dia terus akan ambil macam harga market jugalah dia punya function. Tapi dia tak nak market berubah, dia akan satu tick higher je. Sama juga dengan yang ni, dia akan satu tick lower je. Okay, display DOM. Kalau kat bawah ni, tepi-tepi ni semua adalah volume dia. 7 lot dengan Q, 30 lot, 4 lot. Lot ini pun sama volume dia. Apa lagi kita nak terangkan? Okay, about flat dengan flatten pun dah tak ada. Sepatutnya ada satu lagi. Sebab yang new upgrade ni dah tak ada pula. Sepatutnya by right dekat sini, dekat bawah ni, dia ada satu button flatten ataupun reverse. Flatten ni kalau kita tekan, kita ada position, dia akan terus tutup semua position kita. Dan kalau kita reverse, contoh kita ada dua buy position, dia terus akan jadikan position kita tu dua sell position. Tapi apabila saya upgrade J Trader yang paling baru hari ni, dia dah tak ada. Dia dah tak wujud. Mungkin ada apa nama, penggunaan tu ada error dan sebagainya. So J Trader mengambil tindakan untuk mengeluarkan dia daripada sistem. Ataupun mungkin saya kena adjust something dekat setting. This one saya tak sure sangat lagi sebab a new version. Nanti saya akan try kaji lah, tengok. So far okay, kalau kata nak amend order tu, volume ke, right click dekat working order tu and select number new lot. Contoh anda ada queue kat sini kan, right click. Lepas tu anda boleh adjust balik number of lot lah. Contoh je. Kalau nak tarik pun boleh juga. Contoh anda ada queue dekat sini, tiba-tiba anda nak
klik balik order tu, nak tarik ke bawah lagi ke, ke atas ke, boleh. Cuma hati-hatilah, takut tersalah, tertekan ke apa semua. Saya lebih prefer kalau saya, let's say lah, kalau saya sendiri pakai J Trader Reflector, saya tak pakai sangat Reflector ni. Saya lebih kepada order tiket. Bila saya pakai pun, kalau saya nak amend, kemungkinan saya akan pergi kepada status untuk amend. Tapi terpulang, boleh, ikut, depends. So itu antara yang basic lah untuk digunakan dalam Reflector ni. Kalau pool, kita akan pool semua order yang kita queue. Alright? Itu saja. So kalau kata ada yang tak jelas ke lagi, boleh bagi tahu saya ataupun komen below, subscribe YouTube channel saya. Mungkin saya akan hantar lagi video-video yang lain, mungkin bahagian AES, GTS ke part by part. Sebab sebelum ni saya pernah buat video sekali panjang kan. Okay, itu saja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.